Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang saya hormati sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah SWT kerana kita dapat bertemu sekali lagi dalam program Madrasah Rohani yang dibawakan khas oleh Tabung Haji Travel and Services dengan objektif untuk mengajak kita semua kembali kepada ajaran Allah dan Rasul melalui pembacaan hadis dalam kitab Syarah Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Jadi sebelum itu, para penonton bolehlah share sebanyak-banyaknya post kita pada kali ini dan like page Tabung Haji Travel, www.facebook.com/Tabung Haji Travel. Dan insyaAllah pada kali ini kita akan bacakan hadis bertajuk sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Abi Yazid Man ibni Yazid ibni al-Akhnas radhiyallahu anhum wa huwa abuhu wajadduhu sahabiyun. Qala kana Abi Yazid akhraja dananir tasaddaqu biha wa wada'aha inda rajulin fil masjid. Faji'tu fa akhadhtuha fa ataituhu biha. Faqala wallahi ma iyyaka aradtu. Fa qasamtuhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala laka ma nawaita ya Yazid walaka ma akhasta ya ma. Rawahul Bukhari. Mafhumnya daripada Abu Yazid Ma'nu bin Yazid bin Al-Akhnas radhiyallahu anhum. Dia Ma'nu ni bapanya dan datuknya semuanya adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata, ayahku Yazid pernah mengeluarkan beberapa dinar untuk disedekahkan. Kemudian beliau mempercayakannya kepada seorang yang berada di masjid atau mengamanahkan kepada seseorang yang berada di masjid untuk membagi-bagikannya. Kemudian aku datang ke masjid itu dan aku pun mengambilnya. Selanjutnya aku datang ke tempat ayahku dengan membawa dinar tersebut. Lalu ayahku berkata, demi Allah, bukan kamu yang aku tuju untuk menerima sedekah tersebut. Kemudian kejadian itu aku sampaikan kepada Rasulullah SAW. Maka baginda pun bersabda, bagimu apa yang telah kamu nyatakan, wahai Yazid, dan bagimu apa yang telah kamu ambil, hai Ma'nu. Ini anak pada Yazid tadi. Hadis Rawahul Bukhari. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari bab 3/291 dalam babul fatah. Okey, mafhum hadisnya. Diperbolehkan mewakilkan pembahagian sedekah kepada orang lain, apalagi sedekah yang tatawwu ataupun yang sunat. Kerana di dalamnya terdapat semacam penyembunyian amal ataupun merahsiakan amal tersebutlah. Kemudian diperbolehkan untuk menyerahkan sedekah tatawwu tadi kepada furu', iaitu anak-anak, cucu dan seterusnya lah. Yang ketiganya, orang yang bersedekah akan memperoleh pahala sesuai dengan niatnya, baik sedekahnya itu sampai kepada penerima yang berhak ataupun tidaklah. Okay, pengajaran hadis lah. Di samping itu kita melihat ayat-ayat Al-Quran tentang hadis yang berkaitan dengan hadis ini. Antara firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa. Surah Al-Maidah ayat 2. Selain itu, kita lihat surah Al-Baqarah ayat 261 yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Bandingan derma orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah ialah sama seperti benih yang tumbuh menerbitkan 7 tangkai. Tiap-tiap tangkai itu pula mengandungi 100 biji. Dan ingatlah, Allah akan melipat gandakan pahala bagi siapa yang dikehendakinya
dan Allah Maha luas rahmat kurnianya lagi meliputi ilmu pengetahuannya. Jadi dalam ayat ni, dalam ayat Al-Baqarah ni ada dua perkara ya. Pertama, orang yang membuat kebaikan membacakan harta pelajaran Allah, Allah memberi pahala yang berlipat ganda sehingga 700 kali ganda. Kemudian pada ayat wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah akan melipat gandakan lagi pahala bagi siapa yang dikehendaki. Maksudnya lebih banyak daripada itu ya. Jadi sempat saya buat rujukan ada hadis daripada riwayat daripada Tirmizi ya, tentang kelebihan bersedekah ini ya. Rasulullah SAW, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Rasulullah SAW pernah bersabda ya, auzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha yaqbalus sadaqah ya. Innallaha yaqbalus sadaqah wa ya'khuzuha bi yaminihi. Wa yurabbiha li ahdikum kama yurabbi ahadukum muhrah hatta inna lukmat atasiru mislu Uhud ya, misla Uhud. Maksudnya sesungguhnya Allah menerima amalan sedekah dan mengambilnya dengan tangan kanannya. Ya, Allah menerima amalan sedekah seorang itu dan mengambil dengan tangan kanannya. Lalu Allah mengembangkan pahalanya untuk salah seorang daripada kamu. Bagaimana kamu membiarkan seekor anak kuda sehingga sedekah yang hanya sebiji tadi boleh berkembang hingga sebesar gunung Uhud. Masya-Allah, hadis riwayat Tirmizi nombor 662 ya. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau nak tahu gunung Uhud ni besar dia, diameter dia 16 kilometer ya. 16 kilometer tu luas. Dengan sebiji tadi kita sedekah, pahalanya sehingga sebesar gunung Uhud ya. Ini hadis ini menguatkan lagi tafsiran ayat tadi, surah Al-Baqarah ayat 261 ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Jadi selain itu, apakah perkara-perkara yang membolehkan sedekah kita itu dikira sedekah jariah ya? Antara perkara-perkara yang yang dinamakan boleh memanjangkan sedekah kita, antaranya satu, kita mempunyai anak yang soleh ya. Kedua, ilmu yang kita ajarkan dan sebarkan ya. Ketiga, mushaf Al-Quran yang kita wariskan. Kemudian masjid yang kita bina. Seterusnya rumah bagi Ibnu Sabil ya, musafir yang terputus perjalanan. Sungai yang ia alirkan dan sedekah yang ia keluarkan dari harta ketika dia sihat dan hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Selain itu, ada beberapa perkara lagi yang berkaitan dengan sedekah. Apakah boleh kita sedekah secara sunyi-sunyi atau apakah boleh kita sedekah secara terang-terangan ya? So, perkara ini ada dalam perbincangan ulama. Kalau kita lihat ini dalam Bayan Linnas cerita 194 proses sedekah jariah menjana Sayyidina Umar yang dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan ya. Okey, apakah boleh kita sedekah secara terang-terangan? Firman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Kalau kamu zahirkan sedekah-sedekah itu secara terang, maka yang demikian adalah baik kerana menjadi contoh yang baik ya. Dan kalau pula kamu sembunyikan sedekah-sedekah itu serta kamu berikan kepada fakir miskin, maka itu adalah baik bagi kamu dan Allah akan menghapuskan dari kamu sebahagian dari kesalahan-kesalahan kamu. Dan ingatlah ya, Allah Maha mengetahui secara mendalam akan apa yang kamu lakukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Syekh Al-Marawi di sini berkata, jika kamu mengeluarkan derma secara terbuka, maka cara seperti itu adalah baik kerana ia menjadi teladan yang baik kepada orang lain, sehingga ada orang mereka yang akan menirunya ya. Jadi ini dikuatkan lagi dengan ayat Al-Quran ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ya. Surah Al-Imran ayat 10. Kamu
sebaik-baik umat yang diutuskan kepada manusia untuk mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran dan beriman dengan Allah. Jadi ayat ini sendiri menyuruh kita untuk melakukan kebaikan dan bertepatan dengan hadis yang tadi, maksudnya dibolehkan kita memberikan sedekah seterang-terangan, dan ini salah satu perkara yang sangat baik di dalam masyarakat. Mudah-mudahan dengan bacaan hadis dan ayat Quran tadi dapat memberikan gambaran kepada kita tentang betapa besarnya fadilat sedekah, dan betul juga antara amal-amal yang boleh dikira sedekah jariah. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini akan memberi manfaat pada semua. Yang tidak baik itu, yang tidak sedap didengar itu daripada kelemahan saya sendiri. Yang baik daripada Allah SWT. Sesudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.